Hai, Assalamualaikum. Berjumpa lagi kita pada minggu ini dengan tajuk Kenderaan Darat bersama Teacher Farihah PDPR September minggu pertama. Minggu ini kita akan belajar tentang kenderaan di darat. Objektif aktiviti kita ialah yang pertama, kanak-kanak boleh mengenal kenderaan darat seperti lori, kereta dan sebagainya. Yang kedua, kanak-kanak boleh menyusun kenderaan darat iaitu mainan dengan sedikit bimbingan dari ibu bapa. Sebelum kita teruskan dengan aktiviti, jom kita menyanyi dulu lagu Papa Kumpulan dari Kota Jom. Papa Kumpulan dari Kota, Papa ku belikan kereta. Kereta kecil warna merah, boleh ku bawa ke sekolah. Pon, kereta kecilku berbunyi. Marilah adik, mari naik, boleh ku bawa jumpa nenek. Bapa ku pulang dari kota, bapa ku belikan kereta. Kereta kecil warna merah, boleh ku bawa ke sekolah. Pon, kereta kecil ku berbunyi. Marilah adik, mari naik, boleh ku bawa jumpa nenek. Okey kawan-kawan, jom kita belajar tentang kenderaan di darat. Jom! Kereta, lori, ini lori. Van, ini kereta api, Beca. Bas. Ini basikal. Motosikal. Jeep. Ambulan. Kereta polis. Taksi. Ha, tadi kita dah belajar tentang kenderaan darat. Jadi tugasan kita pada minggu ini ialah menyusun kenderaan darat iaitu mainan mengikut saiz kecil ke besar. Dan yang kedua, kawan-kawan perlu mengira kenderaan darat bersama ibu bapa. Terima kasih semua. Selamat mencuba. Assalamualaikum. Bye-bye.